Adakah dia akan bagi harga subsidi juga tu? Sebelum kerajaan akan tanggung. Kalau untuk import tak ada lah. Tapi kalau kita boleh dapat harga murah, maka kita boleh jual dengan harga murah. Kena ingat juga margin untuk orang yang memborong, margin untuk peruncit, semua mesti nak ada. Siapa yang nak keluarkan modal lepas tu jual dengan cost price. Sebab saya nampak Mat Sabu pun ada bagi kenyataan dia akan pergi ke India. Dia akan pergi ke India untuk dapatkan beras-beras yang berunding lah. Maksudnya kan, kerajaan ni betul-betul committed dengan saya kan. Jadi dia macam gini lah, hanya kerajaan bodoh je yang tak nak selesaikan masalah rakyat. Sebab ini semua boleh menyumbang kepada kejatuhan kerajaan. Kalau tak selesai masalah ni, efek tak pelangai? Efek. Kalau tak selesai masalah ni, efek tak itu hari pelayaraya di Johor? Okay. Efek. Betul tak? Itu sebab isu barang-barang keperluan makanan ni sangat penting dan sangat dekat dengan kerajaan. Abang Mak pun beritahu macam mana Dato' Sri Anwar, walau daripada atas kapal terbang ni, dia sentiasa mengikuti cukup bekalan ke tak cukup, kerana dia nak pastikan bahawa jangan sampai rakyat ni ada masalah. Contohnya macam Mitori, ada 37 lokasi kita hantar Fama punya apa ni, lori-lori untuk settlekan masalah beras ni. Ada 2 tempat ni lori Fama tu sampai, beras tu dah tak banyak, orang yang menunggu ramai. Kalau boleh kita tak nak berlaku benda-benda macam ini. Tetapi biasalah, pembangkang ini dia cuba jatuhkan kerajaan macam-macam cara, gagal. Jadi sekarang ni yang boleh menyebabkan rakyat benci kerajaan ialah dengan mereka fitnah. Apa fitnah-fitnah yang direka oleh mereka? Kononnya Datuk ni, Datuk Sri Anwar Ibrahim panggil Syed Mokhtar nak hapuskan monopoli bernas. Ini tak betul, tak masuk akal. Contoh kononnya nak bagi pada toke-toke Cina kan. Lepas tu dikeluarkan pula ada satu orang wakil rakyat ni buat cadangan, buat cadangan supaya dipecahkan monopoli, supaya ramai orang boleh import. Saya nak beritahu, bukan semua orang memang boleh pecahkan monopoli, tapi kena faham kenapa Syed Mokhtar ni ataupun bernas ni masih lagi menjadi kuasa monopoli yang mengimport beras ni. Kerana ada tugas-tugas tanggungjawab sosial yang mereka kena buat. Dia ada benda-benda yang mereka kena buat. Contohnya macam yang mula-mula dia bagi 10 juta, kemudian dia kena bagi lagi 50 juta, kemudian hasil daripada jualan bernas nanti 30% akan diberikan balik kepada petani. Dia ada macam social responsibility yang dia perlu kembalikan kepada mereka yang terlibat dalam rantaian penyediaan makanan ruji ni. Tapi yang buat fitnah semua ni tu orang lebay. Memanglah, kalau tak lebay bukanlah orang yang buat fitnah. Katanya kau baru tahu aku dah tahu lama dah. Cuba kau tanya dengan aku, siapa kat Malaysia ni paling banyak buat fitnah, paling banyak kena saman, paling banyak kena bayar saman? Bypass lah. So kau bypass lah dia orang. Okay tu. saya lihat lah, ini saya punya perspektif. Saya lihat dalam Perikatan Nasional ni yang memainkan peranan melagakan UMNO dan DAP ni banyak daripada PAS. Kita tak nampak tu bersatu ni. Bersatu ni umpama tak wujud ni tu. Mungkin tu boleh komen sikit. Bersatu tak wujud. Bersatu sebenarnya wujud. Cuma hidup segan, mati tak mau. Bersatu tu wujud. Cuma hidup segan, mati tak mau. Sekarang ni bersatu pun dia dah jadi kluster mahkamah. Ya, contohnya macam Muhyiddin dah jadi kluster mahkamah. Kalau dulu mereka kata orang macam Dato' Zahid, Dato' Najib patut berehat. Kan? Hari ni bersatu pun dalam arti kata lain mereka ni cuba direhatkan juga oleh PAS. Oleh PAS. Itu sebab mereka cuba engage Tun Mahathir. Kan? Dia cuba engage Tun Mahathir supaya Tun Mahathir lead
Perikatan Nasional. Jadi menasihat kepada empat buah negeri yang dipanggil SG4. Sang gila empat. Okey. Tuh, satu gitu. Ya. Yeah. Kita tengok kan. Dua pun boleh, tiga PM boleh. PM ni, PM maksudnya Perikatan Nasional lah. Dia orang ni asyik menyerang UMNO. Ya. Yeah. Berbanding menyerang PKR ke, kan? Sebab apa? Sebab PKR UMNO tak banyak kursi pun. Dia sebenarnya sebab saingan dia ialah UMNO. Kerja dia orang ni ialah mengejar undi Melayu, undi Islam. Dan dia tahu satu-satunya parti yang mengangkat kedudukan Islam sebagai agama persekutuan, kedudukan istimewa Melayu, kedudukan raja-raja Melayu, kedudukan bahasa Melayu yang sehingga hari ini berada terjamin di dalam pelbagai negara ni ialah UMNO. So dia nak dapatkan undi UMNO orang Melayu ni, dia kena tarnishkan imej UMNO ni betul-betul. Itu kita kena faham. Dan jangan pula kita rakyat Malaysia ni termakan. Tiba-tiba kau tengok boleh dapat sampai 4.2 juta undi orang Melayu. Aku pun tak boleh nak cakap apa. Padahal satu ketika dahulu dia orang ni PAN ni memang dia orang tak pakai pun. Tapi disebabkan dia orang terpedaya dengan memukan-memukan undi Zahid dapat DAP. Kerana percaya dengan fitnah-fitnah tu, last sekali dapat DAP betul-betul. Okey. Tok, saya tertarik tengok video ni pasal beras lagi kan, tuan. Tertarik tengok video Ketua Bung Dano Dr. Akmal Salih dia pergi sini ke kilang untuk tengok apa yang jadi. Kebanyakannya daripada gila-gila ni dia simpan stok sebab dia kata jual apa, kalau packing apa semua jual rugi ni tu. Mungkin tu nak komen sikit. Itu sebabnya lah kan. Yang sebenarnya memainkan peranan ni ialah pemborong. Tetapi kita ada bahagian kawal selia padi dan sebagainya. Kita ada KPDN. Kita juga ada pasukan penguatkuasaan penguasa. Kalau berlakunya benda-benda macam ni, maka kita minta mereka ni segera membuat laporan. Jadi kalau dia orang buat laporan, ada tindakan daripada pihak penguasa, kan? Kalau perlu kita tarik lesen-lesen orang yang mengimport ni, kita tarik lah. Sebab amalan mencatu tak boleh. Barang kawalan tu kan? Barang kawalan ni, dia orang tak boleh simpan. Ianya satu kesalahan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan. Itu mencatut lah tu, kira dia. Kemudian harga pun dia orang kena ikut. Dia tak boleh main-main suka-suka naikkan harga. Apatah lagi kalau beras tempatan mereka repackaging, dia tukar jadi beras import, sedangkan benda tu beras tempatan. Itu pun mereka boleh didakwa di mahkamah.